Assalamualaikum, selamat datang ke episod Kena Soal. Episod Kena Soal dengan saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ ni percubaan pertama kita untuk adakan episod yang khusus untuk penonton-penonton pendengar yang bagi soalan sama ada melalui voice note, sama ada menjawab Instagram story daripada KS ataupun akaun KS. Betul. Dan apa sahaja lagi saluran-salurannya mungkin kita akan perkenalkan. Ini percubaan pertama kita. Biasanya kita buat Q&A ni tak konsisten selama ini, dan di penghujung episod-episod tertentu kita nak buat satu pembaharuan pada 2025 ni, antara lain untuk memperkenalkan segmen ataupun episod khas yang kita cuba buat sekali sebulan terlebih dahulu. Boleh lihat setting studio pun sedikit berbeza. Yeah. So let's go for it, KJ. Mungkin saya mulakan dulu. Sure. So ada beberapa soalan dan untuk makluman semua, kita pilih soalan ni bergantung kepada pilihan daripada tim KS, dan juga saya dan KJ melihat soalan dan kita pilih dalam, kita tengoklah berapa banyak yang kita boleh jawab, dan kita cuba kelompokkan soalan-soalan tertentu yang nampak popular. Dan salah satu yang popular, KJ, yang saya nak mulakan dahulu, SYFQAR Syafikar barangkali. How's Petronas's right sizing affecting the nation's economy? Paktam Nizama, if no more Petronas in another 10 years, what will happen to Malaysia? Dia kata macam ni sebab Tengku Taufik sendiri kata kalau tak buat right sizing ni, tak kurangkan pekerja ni, boleh jadi Petronas tak ada dalam 10 tahun. That's what TT said. So semua tu berkenaan dengan Petronas, dan saya tak ragu-ragu ia datang disebabkan pengumuman yang kita sebut tadi oleh Tengku Taufik berkenaan dengan rancangan Petronas untuk tahun ini mengurangkan pekerja-pekerjanya. So mungkin KJ, saya mulakan ulasan untuk jawab soalan-soalan berkenaan dengan Petronas. I think first is to remember Petronas pernah dalam 10 tahun sebelum ini ada melalui satu proses retrenchment ataupun about 1,000 people. About 1,000 people. 1,000 orang daripada 51,000 jumlah pekerja pada ketika itu, pada 2016. Ketika itu KJ, saya pun berada dalam industri minyak dan gas, dan memang banyak itu zaman harga minyak yang rendah kan? Yang sangat rendah, menyebabkan saya baca tempoh hari 6 ke 7 ribu mereka yang bergiat dalam industri minyak dan gas telah pun kehilangan pekerjaan lah. And that was that memang happen across the entire industry. So that was masa low oil price environment. Yang menjadi persoalan sekarang ialah apakah jumlah buat kali ini, dan apakah yang mendorong perkara ini berlaku. Sebab there is no real low oil price environment today. Dan apa yang mendorong, kata kenyataan Tengku Taufik, dia agak jelas bahawa ia tidak ada kena-mengena dengan isu Petros. Bila kita dengar kenyataan-kenyataan seperti ini, it is also about a broader question around automation dan kecerdasan buatan. Disebabkan Tengku Taufik juga mengatakan yang akan hilang pekerjaan ni adalah apa yang dipanggil enablers. Ini pun corporate speak jugalah. Enablers barangkali admin staff. Admin staff ni yang mudah diganti oleh otomasi dan kecerdasan buatan. So maybe those are the parameters, KJ. Any thoughts? And then I have other things to say on this as well. Ya, pengumuman daripada Tan Sri Tengku Taufik itu sangat mengejutkan. Tetapi sebenarnya mungkin dah lama perlu dibuat satu keputusan berani seperti itulah. Dan ini akan ada kesan politiknya. Sebab Petronas ni, kalau istilah dia dalam bahasa Inggeris, adalah the crown jewel of Malaysia. Dari segi custodian ataupun entiti yang menjaga aset hidrokarbon kita, khazanah asli hidrokarbon kita, dan juga crown jewel dari segi sumbangan kepada kerajaan yang jumlahnya berpuluh-puluh bilion setiap tahun. Tetapi pengumuman ini perlu dibuat sebab Petronas bukan satu-satunya syarikat minyak dan gas dalam dunia yang berdepan dengan tekanan. Malah big major oil companies seperti Shell dan juga ExxonMobil juga sedang berdepan dengan masalah untuk cuba mengurangkan headcount, mengurangkan kos operasi mereka,
Saya difahamkan melalui kajian yang kita buat dan juga perbincangan dengan rakan-rakan yang ada dalam sektor minyak dan gas, profit margin atau margin keuntungan bagi sektor oil dan gas ini semakin menurun disebabkan risiko teknikal yang lebih tinggi, exploration yang lebih complicated sekarang ini, dan juga mungkin risiko geopolitik yang semakin meningkat dengan keadaan dunia yang semakin tegang. Dan ini akan juga memberi tekanan dalam bentuk terma-terma dalam PSC ataupun Production Sharing Contract yang Petronas biasanya memeterai dengan syarikat-syarikat antarabangsa, dan mungkin di situ marginnya juga akan lebih menjadi kecil. Yang kedua adalah of course energy transition, dan perkara ini walaupun Petronas juga terlibat dalam carbon capture dan sebagainya, tetapi kita kena akui bahawa ada trend, walaupun trend itu saya nampak sudah perlahan sedikit, ada trend untuk transisi daripada hydrocarbon kepada renewable. Dan walaupun saya berpendapat bahawa renewable buat masa ni, nanti ada soalan berkenaan dengan nuklear, buat masa ni renewable tidak akan mengambil alih sepenuhnya fossil fuels, tetapi the trend of the next 2 decades or so adalah ke arah itu, dan itu memang akan memberi tekanan kepada traditional oil and gas companies, termasuk NOCs lah, National Oil Companies seperti Petronas. Saya rasa apa yang KJ tekankan bahawa untuk ingatkan kita bahawa syarikat-syarikat minyak lain pun melalui proses sama walaupun harga minyak tidak merudum. Contohnya KJ sebut Exxon, saya baca juga BP pada tahun ini Januari 2025 announced plans to cut 7,700 positions, dan the company attributed these reductions to increase efficiency melalui digitalisasi dan juga AI. Dan satu lagi data yang menarik, antara 2019 ke 2024 jumlah production of oil di Amerika Syarikat meningkat, tapi jumlah pekerjaan dalam minyak satu dan gas di Amerika Syarikat merudum. So again, because of automation and AI, right? So memang ini adalah satu trend yang jangka panjang, yang mana Petronas wants to be ahead of the curve dalam konteks tersebut. And I guess automation is a topik kita harus kembali berkali-kali KJ, sebab bukan hanya sektor minyak dan gas, sektor-sektor lain juga akan terkesan, and we should talk about it over time. Similar question. Okay. Bukan similar question, tapi dia punya berkait sikit lah. Ini not Dev Patel. Will the government look to implement a Dodge like entity to streamline operations? Department of Government Efficiency. So untuk pendengar makluman pendengar dan penonton KS, di Amerika Syarikat ada satu entity. Dia bukan jabatan kerajaan, ya. Dia entity ad hoc yang ditubuhkan oleh Presiden Donald Trump yang bernama Department of Government Efficiency ataupun Dodge. Dan Dodge, dia ambil nama daripada meme coin lah, atau apa? Dogecoin. Ya, Bitcoin, Dogecoin, crypto. Dan tugas untuk memimpin Dodge ini diberikan kepada manusia paling kaya dalam dunia, Elon Musk. Dan Dodge sudah pun mula tugas mereka, antara lain dengan memansuhkan beberapa agensi kerajaan. So sebagai contoh, USAID, iaitu sebuah agensi kerajaan Amerika Syarikat yang telah pun wujud untuk memberi bantuan ke negara-negara lain bagi tujuan pembangunan antarabangsa, international development. Bukan dimansuhkan, tetapi dimasukkan ke dalam jabatan negara ataupun State Department. Susah untuk Dodge mansuhkan sebab banyak agensi ni dia ditubuhkan atas akta Kongres, ataupun mereka adalah, ataupun agensi inilah adalah agensi yang statutory, yang ada punca kuasa undang-undang. Tetapi mereka dah mula hantar surat kepada pegawai-pegawai kerajaan untuk berhenti, untuk mengambil tawaran supaya mereka berhenti daripada kerja. Ada usaha daripada Rumah Putih ataupun White House supaya tidak perlu belanjakan duit untuk jabatan-jabatan tertentu.
So dia tak langgar undang-undang lah. Undang-undang kata jabatan ni mesti wujud, tetapi dia ada pilihan untuk they call it idle these agencies. So pernah berlaku dalam presiden sebelum ini, di mana kalau dia tak suka agensi tu masih ada, tapi dia akan idlekan agensi tu. Dia akan sekat dia punya peruntukan, dia tak bagi kerja kepada agensi tu tersebut lah. So sekarang ni Elon Musk sedang buat dan juga beliau telah membawa satu tim yang dianggotai oleh very very clever 20-somethings yang cuba dapat data daripada semua agensi-agensi kerajaan di Amerika Syarikat untuk memahami sama ada agensi itu perlu wujud ke tidak. Lebih kurang macam itulah. Dan saya ada dengar bahawa mereka cuba juga dapat data daripada CIA to see whether or not they can shut down parts of the CIA and all that. Dan of course benda ni is leading to a big pushback daripada pegawai-pegawai kerajaan dan juga civil servants di Amerika Syarikat, yang mana mereka cuba justify kewujudan mereka lah. So typical lah, ada orang yang datang nak cuba chop, ada yang datang kata memang kita perlu wujud sebab kita menyumbang kepada kerajaan dan juga kepada negara. Soalan ini adalah sama ada Dodge ini wajar dibuat di Malaysia. Saya dengan ringkas, Syaril, saya pernah cakap dalam podcast kita, salah satu perkara yang kalau saya ada peluang untuk buat benda ni adalah untuk menstrukturkan semula kerajaan kita. Tetapi this is the political caveat lah, tetapi kita tak boleh buang siapa-siapa lah. Tetapi kita kena mula macam Petronas buat dengan Tengku Taufik, untuk not right size, because I will not sack even one civil servant, and that has to be said, but proses untuk deploy mereka, untuk kerahkan mereka kepada tugas-tugas yang saya rasa diperlukan untuk 5-10 tahun akan datang, dan untuk menamatkan tugas-tugas yang boleh diambil alih oleh otomasi dan juga kecerdasan buatan mesti bermula daripada sekarang. That's what I've always said. So yes, saya rasa kalau saya ada di situ pada hari ini di pejabat PM, saya akan kata I'll have a department of government efficiency, probably run by somebody from the private sector, get somebody bright from the private sector, but not somebody with Elon Musk punya mental stability lah, someone who's more stable, dan minta supaya satu roadmap ke arah penstrukturan semula penjawat awam dapat dilaksanakan, yang akan mengambil masa 5, 10 hingga 15 tahun, tetapi dengan jaminan bahawa tidak ada seorang pun yang akan diberhentikan, tetapi dengan juga syarat bahawa ia akan memerlukan satu kerahan dan juga satu reassignment of duties, dan kerajaan kena latih, kena train mereka lah, supaya dapat membuat tugas-tugas yang berbeza daripada apa yang mereka buat, dan itu akan ambil masa. You can't immediately retrain a group of bureaucrats to do something else. So saya rasa apa yang KJ jawab ni lah untuk cuba buat benda yang praktikal, yang politically boleh tenable lah, yang boleh diterima kan. Tapi why don't we do this, KJ? Mungkin apa yang perlu ialah satu sasaran yang jelas daripada kerajaan. What is the right size? To use Tengku Taufik's term kan, what is the right size of civil service? To have that target dan letakkan sasaran itu somewhere in the future, say in 10 years time, this should be the ratio. Ni patutnya nisbah, dan nisbah itu bukan hanya nisbah dari atas, tapi also bottom up thinking of, how many doctors would you need, how many certain roles would you need to fill, and therefore in 10x years, that is the nisbah, right? And therefore, we work towards that. Jadi kerajaan saya rasa kena berani untuk mengatakan this is our ratio, right? And this speaks to I suppose the problem here, KJ, lah tak banyak pemain politik, baik kerajaan ataupun ahli politik, yang nak beri komitmen kepada sesuatu yang akan mengurangkan jumlah pekerjaan. And I feel like that's a broader question, bukan hanya dalam soal saiz penjawat awam KJ, tapi dalam soal perundangan, regulation, peraturan dan sebagainya, where we need to update our regulations to allow and facilitate automation, not to see it as a political concern. I agree with Syaril. Cuma saya berpendapat dalam konteks Malaysia ni, kalau nak sebut nisbah tu pun, itu mungkin akan meletakkan satu harga politik yang terlalu tinggi untuk any politician to try it. So I would rather be quiet about the nisbah,
tak payah sebut lah nisbah tersebut. Tetapi bila kita internally dah tahu, contohnya jabatan ini dalam 5 tahun lagi tak perlu 100 orang, perlu hanya 20 orang. So dalam pengambilan dan dalam persaraan itu, kita dah sunsetkan tugas-tugas tertentu. So bila ada orang dah bersara dah, kita tak payah ganti dah. Kita tak payah ganti dia. Dan pengambilan baru, kita kerahkan kepada tugas ataupun di tempat yang diperlukan. Contohnya Kementerian Kesihatan ataupun Kementerian Pendidikan. Dan JPA start adjusting lah. Okay, contoh jabatan X, tak payah sebut jabatan apa, yang memang kita tahu adalah obsolete ataupun dah semakin obsolete, dan dalam 5 tahun akan jadi semakin obsolete. Daripada 100, 20 cukup, dan 80 pejawatan itu kita pindah ke tempat lain. That can happen, tetapi very carefully and quietly. Sebab saya risau, yalah, seperti biasa UPEX, Persatuan PTD dan sebagainya akan tampil dan kata, oh ini politician yang nak bunuh career penjawat awam Melayu. So, but I want to do this, and I think I can push this through. Right. I just feel like no matter how we spin it, dia memang adalah pengurangan pekerjaan, and there needs to be a political. I don't know yet. But I'm sure. I mean, it means that, right? Automation does mean reduction in many roles. Yeah, but we don't have enough doctors, we don't have nurses. Yes, so saya tak pasti dia net pengagihan yang semula. Saya rasa dalam pekerjaan-pekerjaan tertentu memang tak cukup. Yeah. Tapi there's a lot of roles that clearly need to be downsized, right? Kalau kita betul-betul nak embrace otomasi dan juga kecerdasan buatan. But I think the main thing is, Syaril, tak banyak perbincangan dan juga thinking on this lah. Ada lah, nak kata tak ada, tak betul. Tetapi dari segi concerted effort seperti mana yang dibuat di Amerika Syarikat, whether it's good or not is second. Tetapi memang ada usaha ke arah untuk menstrukturkan semula kerajaan di sana. Yeah. Saya rasa kita punya motivation in Malaysia might be slightly different. Kita nak increase productivity. It's not necessarily about we think government is bloated everywhere. Tidak semestinya. It's the productivity question. Yeah. And productivity for a country like Malaysia must include a wholesale embrace of automation and AI. 100%. Mungkin satu lagi soalan dari saya sebelum kita break sekejap je. Sebab dah cakap tentang otomasi ni, ada satu kelompok soalan berkenaan dengan pendidikan. Ada yang tanya tentang sekolah vernacular, ada yang tanya tentang DLP. Mungkin we can take that another day, sebab saya yakin soalan ni akan sentiasa ditanya. Dan bagi penonton dan pendengar, kalau tak dapat jawapan pada soalan anda kali ini, insyaAllah kita akan cuba dalam episod-episod yang akan datang. Kita simpanlah soalan tu. Kita akan simpan. Ada reservoir. Ada dua soalan daripada kelompok pendidikan ni yang saya tertarik nak ulas kejap. Satu daripada Rish Arm. Should people pursue their studies at a higher level with current difficulties in getting jobs afterwards? Satu lagi soalan, Bintu Talib. Can you share one thing you learn from your uni days that's beneficial for our local uni students? Mungkin barangkali sebab kedua-dua KJ dan saya belajar universiti di luar negara. Tapi dua soalan itu saya nak ulas sekejap KJ. Satu, barangkali boleh saya mulakan dengan mengatakan bahawa secara jujurnya saya semakin berusia semakin sedar bahawa peredaran zamannya sangat laju. Saya teragak-agak untuk bagi nasihat yang terlalu spesifik kepada generasi muda berkenaan dengan pendidikan dan persediaan untuk alam pekerjaan. Sebab kerja yang kita dulu kejar KJ, selain daripada nak jadi politician, ialah pada zaman Gen X KJ dan Gen Y saya rasa ada lagi perasaan bahawa kalau nak kerja korporat, is the GLC job, is the consulting job, it's the investment banking. Kalau dalam kelompok itulah, yang grup itulah, ada yang tak minat pun, ada yang masuk NGO, itu biasa, bagus. Tapi maksud saya dalam konteks mainstream jobs, orang yang pergi universiti dapat beasiswa ke, pergi UK ke, that's the kind of jobs usually you want to go back to lah. Saya rasa sekarang sangat berbeza kalau menggunakan contoh itu. Tak ramai orang yang nak sangat masuk banking. Tak ramai orang yang saya rasa masih, tapi anak saudara saya masih lagi. Dia baru tamat di London. Dan saya tanya dia dari segi your dream job, bukan hanya dia, tapi di kalangan rakan-rakan sebaya dia yang paling top masih lagi finance. Masih lagi finance. Sebab the returns, money.
Okay. Tapi saya rasa KJ pun boleh setuju bahawa it's a bit more ada kepelbagaian yang lebih lah. Kepelbagaian yang lebih. Dan mungkin yang lebih penting ialah kos apa, jurusan apa yang boleh membawa kepada pekerjaan apa dah lebih rumit daripada dahulu. Itu satu yang menjadi satu kesedaran. Kedua ialah meskipun saya tak berani sangat bagi yang terlalu spesifik, nak jawab soalan ni, saya rasa beberapa perkara umum yang boleh saya cadangkan untuk kita bincang. Satu ialah hipotesis saya bahawa semakin lama, semakin perlu untuk orang muda bersedia dengan kebarangkalian mempunyai pelbagai kerjaya dalam satu hayat. So multi-career life. Bukan hanya multi-employer, tapi multi-career. Kalau sekejap jadi, mungkin masuk mula-mula jadi satu pekerjaan, masuk kepada industri lain, dan saya rasa itu akan menjadi lebih kebiasaan. Second suggestion ialah pastikan ada familiarity with AI tools and AI agents, sangat-sangat familiar. Are you making fun of me? No, I'm not making fun of you. Mungkin boleh ceritakan kepada pendengar. Dalam persediaan episod ni, the reason kita ada inside joke ni, dalam persediaan episod ni saya secara tak sengaja telah mengajar KJ sedikit bagaimana menggunakan ChatGPT untuk persediaan episod kita. But my point is, I think the familiarity with AI tools tu, as it keeps changing, sangat penting. Kalau anda berumur remaja ataupun 20-an, I would invest so much time in that. Even today, we are investing time in being familiar with that, because saya rasa bukan hanya pekerjaan anda mungkin terkesan, tetapi cara anda menjadi paling produktif pun akan bergantung kepada bagaimana anda memahiri kemahiran kecerdasan buatan ini, which banyak boleh gunakan. And then the other part ialah soft skills yang lain lah. Soft skill yang saya rasa perlu ada dari segi flexibility, adaptability. Okay, benda ni dari dulu penting, tapi disebabkan saya sebutkan tadi multi-career dan multi-kerjaya dan ancaman daripada kecerdasan buatan, is important to be flexible and agile in your education and your upbringing. On last piece, on actual hard skills. So what is a hard skill kalau saya nak bagi cadangan, and this is where I'm least confident of all my answers I gave. If I thought about this here on the way here, KJ, satu, prompt engineering. So how do we learn how to prompt AI agents and tools? I think that's a hard skill, if you want to call it that. That's worth investing in if you're in university. In terms of courses, I'm very careful to say that I feel maybe kalau ada pun yang lebih penting ataupun yang menjanjikan pulangan ekonomi alam dewasa, maybe quantum computing, something around climate tech. Apparently, the World Economic Forum came out with a report saying that climate tech is an area where there probably will be good jobs in the next decades or so. Robotics. KJ, any thoughts on the hard skills, soft skills? What courses would you? Tak sangat tentang jurusan. Jurusan tu saya rasa Syaril mungkin dah memilih ataupun mengenal pasti beberapa jurusan technical. Tetapi saya rasa masih lagi ada tempat untuk mereka yang mengambil jurusan yang lebih umum seperti social sciences, seperti kita. Dan saya nak sebut sebab ada soalan tadi tu yang dia tanya what did you learn kan? What did you learn? So, what did you learn your uni days? Uni days. Selain daripada theory, what causes unemployment, inflation, all that stuff. Public speaking? No. And this is a serious point, because ramai yang jarang sebut benda ni. It's a skill that you have, it's a skill that I have, I think, which is kita ada, well, I mean, we think we have, I think you do, the ability ataupun kebolehan untuk mengambil maklumat yang banyak, synthesize, letakkan keutamaan, memahami. Kita bukan specialist dalam apa-apa bidang, tetapi memahami why of each things, dan mempunyai kebolehan untuk proses benda tu dan untuk menggunakan maklumat itu untuk membuat keputusan ataupun rumusan dan pandangan. Dan kemahiran itu banyak membantu saya sewaktu saya menjadi menteri. Sebagai contoh, saya pergi kementerian, saya tak ada, I'm not a doctor, right? And this is something I always say, but I was able to take a lot of information, synthesize it, prioritize it, and understand and cut to the chase lah, basically, and go to the crux of the matter. Yeah.
No, I think that's AI can't do that for you. Sebab you prompt macam mana pun dia akan muntah maklumat yang pelbagai. You still need to understand how to use that. Yeah. Kan? Even if AI exists, tapi even if AI one day can do that, the reasoning model becomes super strong that it can do that, but there's still a human element, and because it's a subjective. Right. Ni kemahiran subjektif kan, untuk tahu bagaimana, macam KJ punya contoh, dan ambil daripada pengalaman ni, daripada bacaan itu, daripada kajian ni, and join the dots. Correct. AGI, Artificial General Intelligence yang paling canggih pun susah untuk buat. It might be able to do that, but it's based on its own training lah. Whereas kita sebagai manusia pun ada training kita sendiri, pengalaman kita, usia kita, wisdom dan sebagainya, yang membawa kepada kemahiran itulah. So your point is synthesis capability kot, bagaimana untuk dapatkan. Other human stuff, I think empathy, active listening, these are things yang bukan semata-mata nilai yang positif, but I think it's important in a workplace in that kind of environment. Okay. Shall we take a break? Yep. Selamat kembali ke what's this thing called? Kena soal. Sorry, kena soal. Dia tak apa-apa catchy, macam keluar sekejap, tapi okey lah, kena soal. Kena soal, kita teruskan dengan soalan daripada Rahman. Okay, Rahman hantar voice note, kita dengar. Rahman. Assalamualaikum KS. I have question for KS Q&A. Kita banyak bercakap pasal pembangunan data center sejak kebelakangan ni, in which ianya bakal memerlukan banyak tenaga elektrik di masa depan. Pada pandangan KS, adakah Malaysia wajar memberi fokus kepada tenaga nuklear untuk menampung electricity demand ini pada masa akan datang? FYI, I think ramai je profesional rakyat Malaysia yang sedang berkhidmat atau pernah berkhidmat dengan IAEA, iaitu satu badan organisasi international yang mengawal selia tenaga nuklear. Namun kepakaran mereka masih tak dapat dimanfaatkan kepada Malaysia sehingga ke hari ini. So I hope KS can touch a little bit about this. Thank you. Okay, ini soalan berkenaan dengan nuklear, tenaga nuklear, dan saya juga ada satu lagi soalan. Ali Mada 97 lebih kurang berkenaan dengan isu sama juga. What's your opinion on a new source of clean energy such as a nuclear power plant? Syaril, saya pernah berkhidmat sebagai menteri yang bertanggungjawab kepada nuklear di negara kita, sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi, dan kita memang ada seperti mana yang saya pernah sebut, kita memang ada satu nuclear reactor ataupun reaktor nuklear di Malaysia, di Bangi, di bawah agensi nuklear Malaysia sejak tahun 1982. Tetapi reaktor ni yang mempunyai kuasa 1 megawatt sahaja adalah reaktor yang digunakan untuk tujuan penyelidikan, pendidikan dan juga latihan. But I mean, I went to the reactor itself. You can see the effect where you can see the blue water, proper nuclear stuff, dan ada borehole untuk kita simpan all the radioactive waste. Pada tahun 2000 sekitar 14-15, one of the EPP, entry point projects, yang di entry point projects ini adalah beberapa projek yang diselaraskan oleh pemandu pada waktu itu di bawah Datuk Seri Idris Jala. So under the ETP, Economic Transformation Program, yang dibuat oleh Datuk Seri Najib, dia kenal pasti beberapa EPP, entry point projects, yang boleh memangkinkan satu sektor yang baru ataupun satu sektor yang bakal memberi pulangan yang besar dari segi pendapatan negara ataupun gross national income. One of the agencies that was set up was actually a nuclear power agency. Dan mereka telah membuat kajian sama ada nuclear power itu feasible ataupun tidak di Malaysia. Dan internally memang sudah pun ada keinginan untuk explore nuclear power di Malaysia ataupun kuasa nuklear di Malaysia. I mean, this is a long and technical subject, tetapi saya nak rumuskan dengan mengatakan bahawa I personally am in favour of nuclear power. But there are ada beberapa perkara yang perlu difikirkan berkenaan dengan kuasa nuklear. Yang pertama sudah pasti adalah soal keselamatan. Walaupun nuclear power is safe, tetapi the fallout of a nuclear accident memberi satu image dan juga trauma
yang besar kepada orang ramai, terutamanya yang masih lagi ingat apa yang berlaku di Chernobyl, di Fukushima, di Jepun dan sebagainya. So kalau ada masalah ataupun ada gangguan teknikal di loji yang biasa, walaupun boleh menjadi katastrofi yang besar, tetapi dia tidaklah seperti mana yang kita associate dengan nuklear, di mana kesan tu bertahun-tahun dan kawasan yang tercemar itu terpaksa di vacate dan tidak boleh diduduki lagi, dihuni lagi. Tetapi dari segi sama ada dia bersih, sama ada dia efficient. So that kita kena timbangkan soal keselamatan dan juga efisiensi. Yang kedua adalah cost. Cost of nuclear power. Initial cost is coming down. Tetapi kita tak boleh tolak daripada pengalaman di mana kos dia tinggi, overrun, delay. So ini antara masalah yang mencemari industri kuasa nuklear. Kos yang tinggi, yang masih tinggi tetapi yang sedang menurun, dan juga masalah dari segi kelewatan pembinaan loji, commissioning dan sebagainya yang akan mengambil masa. Normal conventional nuclear power plants can take up to 10 years before they start commissioning it. Right. Tetapi masalah tersebut perlu dibandingkan dengan teknologi baru. So sekarang ni ada small modular reactors, apa yang dikenali sebagai small modular reactor. Jadi bukanlah loji yang besar tetapi loji yang lebih kecil yang mana boleh dibina offsite dan dibawa ke tempat yang tertentu, dan kuasa yang menggunakan loji SMR itu hanya 300 megawatt per unit berbanding dengan about 1000 megawatt for the traditional nuclear power plant that takes about 10-15 years to commission. The small SMRs can be done much quicker, tetapi dia masih lagi unproven. SMR. So SMR is all the rage right now. Even Sir Keir Starmer, Perdana Menteri Britain sekarang ni sedang usahakan supaya Britain melihat balik kepada kuasa nuklear dengan menggunakan SMR ataupun small modular reactor. Dan ketiga, Syaril, adalah berkenaan dengan isu dia punya sisa lah, nak letak di mana, dan juga the actual plant, nak letak plant itu di mana, sebab kita ada masalah NIMBY, not in my backyard. So mana kita nak letak loji ni, sama ada loji konvensional ataupun loji yang kecil, SMR, memerlukan masa untuk buat engagement dengan penduduk tempatan. Kenapa nak letak di Rembau, tidak letak di di Bagan Datuk sebagai contoh. So that's also going to be an issue. And if you want to use it for data centers, then obviously sama ada ia adalah satu yang diterima oleh pengguna data center, nuclear power plants. Is it green in their Is it mind? green in their eyes? Or is it friendly green in their eyes? Sebab data center ni macam saya tahulah, dia ada dia punya syarat-syarat bahawa tenaga yang digunakan oleh data center ni mesti datang daripada sumber yang hijau. Tetapi sama ada nuclear is something that they are willing to accept. So those are some thoughts. Ya, saya tak banyak nak tambah, kecuali untuk mengatakan bahawa kena tengok juga negara-negara lain dalam rantau ASEAN ni pun dah banyak bercakap tentang SMR yang KJ jelaskan. Jadi we would not be the first. Segala kekhawatiran yang KJ sebut tu saya kongsi, and I guess we just have to see whether we can overcome those. Dan lastly, it's about the energy needs of this country. So balik pada blueprint yang dah wujud, apa sebenarnya keperluan tenaga, and therefore kalau kita nampak memang jelas sukar untuk memenuhi keperluan itu melalui tenaga boleh baru yang sedia ada, which is mostly solar, then it almost by process of elimination means you have to entertain this. China, 37 new nuclear power reactors within the last few years. So China antara negara yang paling pesat membangunkan teknologi nuklear mereka. So I mean, the last thing, perkara yang terakhir yang saya nak sentuh pasal nuklear ni adalah bukan saya kata teknologi lain ni tidak ada penanda aras yang tinggi, tetapi once you have nuclear power and you need nuclear scientists
Right. to run this nuclear power, The jobs. jobs, you're really talking Itu about, yang Rahman sebut tu. you're really talking about cutting edge jobs. Yeah. Dan saya yakin ada ramai nuclear scientist yang kita train yang sekarang ni tak ada peluang sebab kita punya nuclear ambition was curtailed. Right. Okay, should we move on? Yep. So soalan yang seterusnya saya nak komen ialah soal currency, mata wang. Ada beberapa soalan berkenaan topik ini. HRMN_RSD. Apa yang kerajaan patut buat untuk ringgit perform sama macam zaman BN? Quite a loaded question. Second, Vatican. VATICN, I guess. Maybe, yeah. What national policies can help Malaysia ringgit strengthen against US dollar in the near future? Third question, Mini Sanard. Is there a plan to reduce Malaysia's dependency on the US dollar in international trade? So, berkenaan dengan currency, berkenaan dengan keadaan ringgit. I guess KJ, just briefly, what is exchange rate kan? Exchange rate ni adalah harga kita punya mata wang berbanding dengan satu mata wang yang lain. Bila orang minta mata wang kita banyak, maka ada tarikan untuk mata wang tu naik. Bila kita jual mata wang ringgit kita untuk dapat mata wang lain, maka ada tekanan untuk mata wang itu, harga mata wang itu, exchange rate itu jatuh. So that's sort of the basic definition, right? But saya nak, what is implied in all these questions, apa yang ada dalam soalan-soalan saya bacakan ni adalah satu andaian bahawa bila ringgit itu kukuh, maka ekonomi itu lebih baik. Which I think we need to problematize sikit that assumption kan. Because if you look at data, nominal exchange rate, tahun 1970, $1 RM3. Adakah ekonomi 1970 lebih baik dan lebih maju daripada hari ini? Of course no. So it's not just yalah yang politis yang zaman BN dia akan cakap oh BN ni zaman better, tapi actually from 1970 kita dah merudum, kita punya mata wang ringgit ni menurun. And I suppose the thing is what does it mean? Does it first to fikir, does it matter? Does it really matter kita punya mata wang exchange rate ni matters to who dan siapa yang untung, siapa yang rugi? I think first is kalau zaman mungkin 70-an 80-an, I don't know if you agree with this KJ, but I guess at that time the idea was kita nak industrialize quickly. Perhaps there was a lot of import driven industrialization in that sense. Maka a strong currency in that way was good. Tapi bila kita dah masuk ke fasa ekonomi yang berbeza macam sekarang ini dan kebelakangan ini, where export sangat penting dalam kita punya cara kita kira KDNK dan jumlah pertumbuhan ekonomi kita, maka a more depreciated currency, mata wang yang lebih rendah itu ada keuntungannya dari segi ekspor. So that's one. Second point is to think about apa sebenarnya yang mendorong kepada apa yang saya sebut tadi, siapa yang minta mata wang kita dan siapa yang jual mata wang kita. Satu adalah soal perdagangan, trade like we described. Tapi ada faktor-faktor lain yang banyak sangat di luar kawalan kita yang tak mencerminkan kedudukan ekonomi itu kukuh atau tak kukuh. Misalnya dasar monetary. Kita sedia maklum kalau sebuah bank pusat meningkatkan kadar faedah berbanding dengan kadar faedah mata wang lain, maka ada aliran tunai di situ, ada aliran di situ dari segi mata wang. Kedua ialah soal kedudukan Amerika Syarikat yang mana sebagai reserve currency, apabila keadaan ekonomi tak berapa cantik, tak berapa kukuh, maka banyak yang akan lari ke USD untuk membeli aset-aset kewangan USD. Again, not to reflect Malaysia's economic position in any way. Thirdly, apart from monetary policy, apart from US reserve currency status, you also have to think about soal tarif yang diletakkan oleh negara-negara tertentu, termasuk sekarang ni Donald Trump. Apabila dia buat tarif, maka USD akan naik. Again, ia bukan reflection kepada kita punya kedudukan ekonomi sama ada baik atau tidak baik. So I guess we have to understand what is driving kita punya exchange rate and realize that bila kita fokus betul-betul, it's not really fair to say a strong ringgit means a strong prime minister atau a strong ringgit means a strong economy. It's a bit more complicated than that, which we can chat about. Saya setuju. Cuma ringgit perlu berada di paras yang kalau menggunakan istilah bank pusat, fair value lah. Kalau dia lemah sangat pun akan ada masalah. Sure.
So dia lebih kepada apa yang kita rasa nilai yang adil bagi ringgit kita. Tidak semestinya nilai yang adil itu ringgit yang terlalu kukuh. Seperti mana yang Syaril kata tadi, we are a trade dependent nation. Kita punya trade to GDP ratio mungkin dalam 120%, 130%. Maknanya kebergantungan kita kepada perdagangan itu tinggi, dan bila kita berdagang, kita mestilah dagang dalam mata wang asing. Dan kita, macam Syaril sebut tadi, kita adalah negara yang sentiasa ada trade surplus. Setiap bulan kita ada dalam 12 hingga 15 bilion ringgit trade surplus. Maksudnya kita jual, eksport lebih daripada kita import. So kalau ringgit kita terlalu kukuh, maka ia akan menjejaskan boleh saingan, competitiveness eksport kita, sebab eksport kita jadi lebih mahal. Tetapi kalau ringgit itu terlalu lemah, Syaril, ia akan ada kesan kepada ekspor juga, sebab banyak benda yang kita import adalah apa yang dikenali sebagai barang intermediate ataupun intermediate good. Yang saya dengar KJ, because of data centers now, a lot of our intermediate goods or imports are coming in, so kita punya current account surplus pun dah sedikit kecil. Correct. So maksudnya just nak jelaskan, intermediate goods ini adalah bahan-bahan yang kita perlukan untuk kita membina, untuk kita buat sesuatu untuk kita ekspor. So kita buy, kita import. So kalau ringgit kita terlalu lemah, intermediate good itu terlalu lebih mahal, dan akhirnya ekspor kita pun lebih mahal. So dia berkait lah. So just coming back to what you can, but what can you do? What should you do? And what can you do? What can you do? What should you do? Of course, salah satu daripada cara macam mana nilai ringgit ini menjadi lebih kukuh adalah apabila ada permintaan yang lebih tinggi untuk ringgit Malaysia. Dan permintaan yang lebih tinggi dalam dunia kewangan antarabangsa ini adalah apabila lebih banyak modal daripada luar negara cuba datang untuk membeli aset Malaysia. Aset apa? Itu bukan perdagangan, assets. Aset seperti apa? Aset seperti saham, aset seperti aset fizikal yang ada, foreign direct investment, itu semua yang boleh mengukuhkan lagi ringgit. Tetapi dia hanya akan datang ke sini sekiranya mereka nampak bahawa pulangan di Malaysia itu lebih daripada pulangan di negara lain. Ini basic lah. Ya, so sebab itu kalau kadar faedah di Amerika Syarikat lebih tinggi, jauh lebih tinggi, dia tak akan datang ke sini. Kalau kadar faedah kat sini setakat 3%, di sana dah 4-5%, of course dia akan pergi ke sana lah dengan mudah. Tetapi adakah kita akan just because kita nak ringgit yang kukuh, kita nak naikkan kadar faedah? Bila kita naikkan kadar faedah, susahlah untuk rakyat kita, untuk peniaga-peniaga kita, untuk usahawan-usahawan kita, sebab cost of capital semakin meningkat. So there's no easy answer to this. Cuma apa yang saya sarankan adalah seperti mana yang kita buat sekarang, meletakkan Malaysia sebagai sebuah destinasi pelaburan yang menarik. Tidak semestinya dari segi cost of the interest rate yang terlalu tinggi, tetapi good place to do business, tempat yang mana kita rasa ada natural hedge against the trade war between China and the US. Stuff that earns foreign currency like tourism kalau dibesarkan lagi, tourism market kita, itu akan mengukuhkan ringgit, sebab orang datang ke sini dia akan beli ringgit Malaysia. So these are sensible things yang in the long run will strengthen the ringgit. Okay, good. Okay, move on to ini soalan daripada sahabat kita Azif 90. Azif dulu dengan kita di center. Remember, he sends a lot of questions, but ada satu soalan yang menarik. Can we discuss the merits of a political financing bill and how it looks like in Malaysia? Saya perasan tak dalam, sebab KS ni, saya boleh katakan nisbah penggunaan bahasa dalam podcast kita 80-20, 80 BM bahasa kebangsaan, 20% dalam bahasa Inggeris. Tetapi yang soalan semua English, semua speaking. Wow, soal kita punya pendengar penonton dia ada mungkin yang different level lah. Pejuang bahasa belum lagi yakin kita akan jawab soalan dia. So kita harap episod seterusnya bolehlah tanya dalam banyak bahasa kebangsaan. So okay Azif, soalan yang menarik. Memang di Malaysia tidak ada satu undang-undang
yang mengawal pendanaan parti politik ataupun political funding. Pada tahun 2015 di bawah Najib, pada waktu itu telah pun mencadangkan penggubalan Akta Pendanaan Politik bagi meningkatkan ketelusan dalam pembiayaan politik di Malaysia, dan pada bulan Ogos tahun tersebut, kalau tak silap saya, sebuah jawatan kuasa ditubuhkan dan mempunyai wakil-wakil daripada kerajaan, ahli akademik, badan pemikir dan lain-lain. Ada 32 cadangan laporan daripada jawatan kuasa Consultative National mengenai pembiayaan politik. Boleh Google, saya tak nak sebut satu persatu, tetapi memang mengambil amalan yang terbaik daripada negara luar dari segi jumlah yang dibolehkan, apabila ada lebih daripada nilai ambang yang ditentukan, dia kena bagi tahu satu pendaftar kepada political financing ni, entiti apa, dan semua pendanaan politik mestilah diisytiharkan ataupun mesti dideclare. Di Amerika Syarikat, Syaril, sebagai contoh, dia mesti declare siapa yang bagi duit kepada dia, dan untuk setiap calon dia ada limit kepada jumlah yang perlu yang boleh diambil daripada mana-mana individu ataupun mana-mana entiti. Cuma dia ada loophole lah, apa yang dikenali sebagai super PAC. Super PAC ni tak ada limit. So dia akan tubuhkan super PAC to support Syaril Hamdan, ataupun super PAC to support Dodge, ataupun super PAC yang Elon Musk punya super PAC. Itu unlimited lah. So dia pun ada masalah, sebab walaupun dia limit setiap orang hanya boleh bagi sekian-sekian kepada seorang calon, tetapi calon itu boleh tubuhkan super PAC, dia punya kroni lah, satu jawatan kuasa, dan jawatan kuasa tu boleh dapat sebanyak mana yang dia nak. So di Malaysia langsung tak ada. So kita tak perlu declare. So I'm sure Syaril masa bertanding di pilihan raya pun ada orang yang menyumbang kepada Syaril, tapi tak ada siapa yang tahu, dan Syaril pun tak bagi tahu siapa. Dan di Malaysia kita berpendapat bahawa it's high time that we have campaign finance ataupun political financing bill, sebab kita nak pastikan bahawa yang pertama ada ketelusan. Ya, ada ketelusan. Dan dengan ketelusan ini kita yakin bahawa transparent, ya, kita boleh tunjuk ini senarai orang yang telah memberi bantuan kepada saya. Dan sekiranya nanti kemudian hari, kalau sekiranya orang tu menang dan dia menjadi menteri, dan dah ada rekod bahawa orang ini ataupun syarikat ini telah bagi something to them, ya, so boleh look out lah kepada sama ada berlaku apa-apa timba balas daripada ahli politik tersebut. Tetapi di Malaysia tak ada. Dan di Malaysia mungkin saya difahamkan satu ketika dahulu bila Najib cadangkan benda ni, ada beberapa parti pembangkang pada waktu pembangkang lah, sekarang ni dah jadi parti kerajaan, yang menolak akta ini. Sebab mereka pada waktu itu pembangkang, mereka tak nak mendedahkan siapa yang bagi duit kepada mereka. Tapi mungkin sekarang dia lain lah, dia tak ada masalah untuk bagi tahu siapa yang bagi duit, sebab mungkin dia rasa pada waktu itu dia tak nak menyusahkan dia punya funder. Sebab funder dia pun ada, I'm sure you know lah Syaril, di Malaysia ni orang yang bagi duit kepada orang politik ni untuk penggunaan political funding ni, kadang-kadang dia main dua kolam. Dia main yang ini juga dia bagi, yang ini juga dia bagi. So they don't want to reveal lah yang dia dah bagi kepada orang ni, Ada satu kawasan, dua calon lawan each other, dia bagi benda dua-dua juga. So kalau kita ada transparent, maka senanglah untuk kita tahu bahawa orang ni dia memang dia hedge their bets lah, dua-dua. So mungkin start with some first principles KJ. Sebahagian yang KJ dah jelaskan soal ketelusan dan sebagainya. But first principle yang penting ialah untuk memastikan bahawa seboleh-bolehnya sumber kewangan tidak menjadi faktor yang terlalu besar dalam kemenangan, kekalahan dan keputusan sesebuah pertandingan politik, baik dari segi individu maupun daripada segi parti ataupun apa sahajalah. Dan saya rasa dari segi prinsip dan ideal itu, Malaysia sangat jauh realitinya daripada ideal tersebut. Dan mungkin bagi mereka yang kurang arif tentang the reality of politics, di sini ada kesempatan untuk saya spend 1-2 minit try and spell out what I mean. Jika anda seorang ahli politik yang dalam satu peringkat yang tak terlalu besar pun, baik menjadi seorang ketua sayap bahagian ataupun cabang di kawasan anda akan
ada expectation untuk anda menyelesaikan beberapa perkara-perkara berkaitan dengan bukan hanya penyokong-penyokong anda tetapi juga rakyat. Misalnya kalau ada bumbung yang bocor, jika anda seorang ahli politik muda yang bercita-cita tinggi, bukan jadi wakil rakyat pun, tapi just somebody there lah, dekat cawangan ke, dekat bahagian ke, you need to have cash untuk membantu. Jika anda seorang yang bercita-cita, anda ada pengikut tak ramai pun, 5-10 orang, tapi anda akan ada expectation untuk membantu dari segi kebajikan pengikut-pengikut anda, because pengikut-pengikut anda lazimnya dalam politik tempatan tersebut bukannya mereka yang terlalu berada, dan ada juga yang tak mempunyai pekerjaan yang tetap, right? That's the reality. So you need money. So itu sendiri, that's the reality yang I wish ada central funding system yang membantu ahli-ahli politik yang muda yang belum lagi terpengaruh ataupun small c corrupted maksud saya bukan corruption yang membawa kepada jenayah, tetapi ialah bila kita perlu cari kewangan, maka kita punya integriti, kita punya ni akan sedikit sebanyak terdedah ataupun ada risiko terdedah. So that's the reality. Balik kepada soalan tu dengan reality Syaril sebutkan tadi. Sebab Azif tanya what would look like in Malaysia. So apa yang maksudkan Syaril tadi adalah ini bukan hanya satu akta political financing bill untuk pilihan raya saja, tetapi sepanjang lah. So kalau orang tu bukan wakil rakyat tetapi seorang ahli politik, ahli parti politik, ketua pemuda cawangan sebagai contoh, ataupun ketua AMK cabang whatever, ranting is it? Ranting is cawangan. Ranting. Oh wow. I see. Wow. No meaning behind my knowledge. Just my general knowledge. Pemilihan PKR tak lama lagi kan. Dia dah tahu dah ranting bukan bahagian. Contoh sepanjang. So katalah dia ketua AMK ranting ataupun ketua pemuda bahagian. Dia menerima sumbangan, so dia kena register lah. So that's what you're saying. Correct. Sama ada that ataupun a central budget that comes from his party pun a potential idea, tapi the party has to register lah. Parti kena register lah. UMNO kena kata okay, kita ada 20 juta sumbangan daripada kawan-kawan, daripada ahli, daripada corporate, which in reality jadi juga kerja. Sebab kalau you seorang ketua pemuda bahagian, where do you get most peruntukan? You cari daripada presiden parti you, ataupun pengurusi perhubungan negeri you. So it's happening now. Cuma there's no transparency there juga. Maksud saya macam KJ katakan, bukan hanya calon pilihan raya tapi throughout the political season. Satu. Dua ialah saya juga macam KJ bagi contoh mereka syarikat Super PAC. Saya pun setuju prinsip yang lebih baik adalah macam di United Kingdom, di mana there is no permission for Super PACs, right? So everybody has a limit. Mesti ada had. Kalau tidak, walaupun you telus dalam menceritakan siapa yang bagi, tapi kalau ada satu mamat tu ataupun satu syarikat tu bagi jumlah yang sangat-sangat outsize berbanding dengan orang lain, jika anda menang atau berpengaruh dalam kedudukan kerajaan satu hari nanti, akan ada expectation. Sama ada disebut atau tak disebut. Disebut dia jadi rasuah, tak disebut pun ada small c corruption punya risiko lah kan. So how it would look like in Malaysia is menetapkan a low ceiling, low ceiling lah, jumlah yang boleh diambil. So sebagai contoh, what would that be? Sebagai Syaril dah pernah bertanding 2 kali dalam pilihan raya, what would that be? Seorang calon parlimen lah di Malaysia. What would that be? So before I answer that question, I also think the 200,000 ringgit cap should be increased. No, I think sekarang ni untuk makluman pendengar dan penonton, had yang boleh dibelanjakan adalah 200,000 yang agak tak realistik lah. Tapi Syaril, kalau kita letakkan jumlah sumbangan yang dibolehkan untuk calon parlimen, dan tak perlu ada had lah. Then you just spend whatever you want. Correct. So katalah calon parlimen, cara jadi calon parlimen, had untuk setiap calon parlimen untuk dapat sumbangan adalah RM1 juta. Then it's up to you lah, you nak belanja RM1 juta ke tak. Oh right, but original question lah, seorang tu tak boleh bagilah RM1 juta. Your RM1 juta tu cannot come from one person. Oh no. Okay. Katalah seorang hanya boleh memberi 20,000. Tapi you are so popular yang you dapat sampai 20,000, dapat jumlah besar RM1 juta. Dan kita juga nak, kalau ada penyokong ramai yang bagi RM10, RM50 dan telus, ada proses yang telus, saya rasa itu adalah pembaharuan yang juga positif. Dan last point ialah, but just on that thing, just nak tambah, saya juga suka kalau sekiranya orang yang menyumbang tu, dia tahu berapa banyak yang orang lain calon tu telah
belanja. Right. Okay. Kan? Ya. So not just masuk outflow juga. Ini ketelusan outflow sebab kita tahu kita tahu ramai dalam politik ni dia dapat X, dia belanja Y. X is bigger than Y. Delta tu disimpan lah. Sedap. Sebab tu semua nak jadi calon. Menang kalah tak kisah. Okay. Yes. No, ada ketelusan dari segi outflow. Right. Dari segi practicality, I guess, what can you hide, what not hide untuk menyorok apa-apa, tapi dari segi strategi kan, tanpa terlalu spesifik, ada juga cara untuk justify bahawa saya tak simpan, saya tak ambil duit ni untuk my own personal expenses. Again, that's the point. That's what we don't want to happen. And benda tu dah diisytiharkan. Maksudnya saya terima 100,000, saya isytihar 100,000. Bukan saya terima 100,000, saya isytihar 10,000. 90,000 tu jalan. Agree. Last point ialah dari segi the culture lah, which is tak boleh ada culture of revenge. Maknanya kalau telus bahawa simpulan bagi kepada calon pembangkang misalnya, kerajaan tak boleh punish lah that person ataupun that entity. But there should be an expectation. There should be a legal framework that legal? Okay, there should be a bagi real contoh lah sebab Azif dia minta real scenario. Okay, Syaril lawan Bobby. Okay, KJ bagi kepada Syaril, Bobby menang. Bobby jadi menteri. KJ masuk tender dalam kementerian Bobby. Bobby balas dendam kepada KJ. So Bobby kata no, you tak lepas technical. Of course, saya faham. I guess dendam yang saya maksudkan tu jangan sampai lebih daripada itulah. I mean, even that is wrong. Even that is wrong KJ. Even that is wrong. Dan kalau ada mekanisme untuk there to be a third party arbitrator untuk complain about this and say basically, I know this is difficult, but this is the ideal lah. It's the ideal to you need to have that. You need to have an ideal di mana tidak ada punishment dan tidak ada reward. Okay, great. Yeah, maybe last from you, last from me. Jam 7 minit lah. Yeah. So ada satu lagi soalan audio yang dihantar berkenaan dengan soal subsidi. Saya tak silap saya. Mungkin kita boleh dengarkan audio note tersebut. Salam KJ dan Syahril. Zahira from Pahang. Nak tahu, bolehkah KJ dan Syahril berkongsi pandangan dalam mengenal pasti sasaran dan cara pelaksanaan untuk pensasaran subsidi seperti Petro contohnya, jika anda berdua berada dalam posisi untuk melaksanakan dasar tersebut? That's my question, but I would like to share my POV. I understand that Padu tried to get a head start on benda ni, but I said fell a bit short. Kenapa macam tak utilize data from LHDN for starters? There's already a tax bracket classification, and why not using the same methodology? Do subsidize rebate bracket equivalent to that tax bracket. At least that's already covered data for majority of taxpayers, that is M40 and T280. And for B40, maybe boleh guna data from STR. Then given the using the rule of elimination, at least the ones that left can be like Ultra T20, foreigners, students, warga emas ataupun pensioners. And then we can further use other criteria to identify them. And then bila ada this sort of subsidy rebate bracket based on this identification, people macam kita orang ni yang M40 are more at least incentivized to declare ourselves. And then for the execution, maybe once they identify this M40, T20 and others, boleh assign subsidy rebate ni accordingly to their status. Can be in percentage subsidi ke, ataupun quota given to each person per week atau per month. Just one price je dekat all petrol station, fuel up, maybe the rebate can be returned to the e-wallet ke, ataupun and once quota finish for that given duration, kena bayar je full quota until the next reset. Dah, that's my opinion. Okay, terima kasih. Soalan daripada Ira Nurizan. Basically, dalam pelaksanaan penyasaran subsidi seperti RON 95, kenapa tak guna data LHDN berbanding kenapa nak kena buat data padu dan sebagainya. Secara ringkas, pemahaman saya KJ, kenapa padu ini even something we talk about, ialah betul, dari segi logiknya, dari segi insting dia, LHDN dah ada data, DOSM dah ada data. But I think the simple fact is there's so much noise in this data. Noise in data ni, contoh di LHDN,
Okay, PMX dan semua orang sekarang cakap T85, T15. Maknanya yang tak dapat subsidi ni 15%, yang akan dapat 85. Kita duk tunggu-tunggu apakah definisi 85 tersebut, apakah definisi 15 tersebut. Tapi sedar atau tidak, kalau IRAS bagi cadangan, kenapa tak guna LHDN? I guess the first thing to say is LHDN sendiri, kalau LHDN nak fikir tentang cukai pendapatan, income tax, hanya 14-15% tak silap saya, pekerja Malaysia ni yang bayar income tax. Yang lain theoretically gajinya tak cukup untuk membayar cukai pendapatan. Kalau guna logik asas tersebut, maknanya 15% yang bayar, if you pay income tax means you tak dapat lah. You tak dapat apa subsidi. But that in itself feels wrong. Sebab gaji untuk bayar cukai sekarang ni RM3,000 sebulan lebih dah kena bayar LHDN dah. Dah kena bayar PCB dah. Takkanlah kalau kita gaji RM3,000 lebih sebulan dah tak dapat subsidi petrol RON95. Saya rasa kerajaan pun tak anggap jika itu sebagai maha kaya, ataupun itu sebagai T15. So you see already the noise in the data and the incompleteness, incongruence in the data. DOSM meletakkan bahawa ambang tinggi M40 ialah 12,000 sebulan satu isi rumah. So kalau anda T20 adalah bila pendapatan isi rumah anda lebih 12,000 sebulan. So you compare 12,000 for T20 and LHDN 3,000 a month you dah bayar dah. So you see the incongruence lah of the data. Dan saya barangkali di situlah perlunya satu centralized data system yang data repository yang dapat daripada pelbagai sumber. So I think dalam konteks itu kita sokong usaha macam Padu. Basically you get the data from different places, gunakan process of elimination melalui sumbangan tunai ramah. If you dapat STR, confirm you dapat subsidi. The delta tu is where you need to get from different places, right? So I guess we are supportive. Yang menjadi asas persoalan IRA mungkin ialah di sinilah yang kita nak bagi cadangan ataupun kritikan yang membina kepada Padu. The problem is it's not clear what is the formula. It's not clear bila mengatakan bahawa kita nak gunakan disposable income. What is disposable income? If it's not clear if you are going to use different geographies, different location, what is the location punya boundaries? Dan masa mencemburui kerajaan sebab kata nak melaksanakan ini pada pertengahan tahun, katalah bulan 6, bulan 7. Kita dah hampir penghujung pertengahan bulan 2 ni. Lepas tu puasa raya, proses untuk menjelaskan benda ni akan ambil masa yang lama cara. Why this, why that, kenapa ambil data yang berkaitan dengan geografi, kenapa ambil data yang berkaitan dengan tanggungan yang ada dalam why just kalau 3 tanggungan begini, kalau 4 tanggungan dapat subsidi tapi 3 tak dapat untuk pendapatan macam ni. And is it fair that because you have more or less tanggungan then you are in and out kan? Right. So that's why it's again comms and clarity. Sebab you have to come out clarity of the syarat-syarat. Itu yang paling penting. So clarity of thought. Maksudnya dia punya pemikiran jelas kerajaan kenapa ini dan kenapa itu. Of course nilai ambang itu akan arbitrary. Why 3 not 4? You know, for instance. But they have to explain lah why we think that. So IRA's original question is what we do if we were in charge. So what's wrong with KIS? Keep it short and simple, which is just pendapatan LHDN. But like we said, pendapatan LHDN is problematic. Combine that with something from DOSM. But that's it. No, nothing more than that. No geography, no urban, no car size, no per family size, all that. I guess, I'm not against that. Make it simple. Sebab, to start off with. Sebab nobody is questioning B40. No. So everybody accepts B40 or B60 now. Sebab banyak penerima STR ni lebih daripada 40%. So you only have to account for the other 20-25%. Right. So that's where you use DOSM, LHDN and that's it. I suppose kalau betul-betul nak rumit, pakailah e-invoice data ke whatever just to double check and all that. Saya suka pemikiran di sebalik Padu. You know, so it's more granular. Tetapi saya risau we are not ready for it. So bila kita nak buat something yang besar macam penyarasan subsidi ni RON 95 ni, saya rasa KIS keep it short to start off lah. To start off. Okay. Okay.
yang terakhir daripada saya, daripada Pink Cactus 99. What do you think of government having its own satellite? Is MOSTI MISA ready? Are we ready? Sebelum itu Malaysian Space Agency MISA. Yeah. I was told somebody went to the Malaysian Space Agency recently. I did. Yeah. You forget that I have eyes and ears. Still you still have it in government. All government corridors. Wow. Yes, saya mengakui saya pergi ke MISA. Yes. Untuk satu pertemuan atas urusan bukan keluar sekejap. Yes. I even have the picture. Oh, do you? Okay, nice. I haven't got the picture. I have the picture. Okay, so untuk makluman Pink Cactus, government has had its own satellite before. Satu ketika dahulu kita ada sebuah syarikat yang bernama ATSB, Astronautic Technologies Sdn Bhd, sebuah syarikat wholly owned by MOF Inc, tetapi operationally terjatuh di bawah MOSTI. Dan ATSB ini yang telah pun diasaskan pada tahun 1995 bertanggungjawab untuk launch melancar melancarkan satelit pertama Malaysia bermula pada tahun 2000. Satelit pertama kita adalah Tyongsat, sebuah satelit mikro yang telah pun dilancarkan daripada Kazakhstan kalau tak silap saya. Pada tahun 2009 ATSB telah melancarkan RazakSat. RazakSat ini second micro satellite kita, tapi malangnya secara RazakSat ni 2009 dia naik, 2010 decommission. Dia tak berfungsi seperti mana yang dikehendaki. Dan dead satellite lah. It's called a dead satellite or something like that. Well, it's decommission. Tapi masih I guess it's just out there somewhere. Yes. Yeah. So malangnya cerita RazakSat ini 2009 dilancarkan, 2010 dah decommission dah sebab dia tak memberi apa yang dikehendaki dari segi imaging capabilities. Sejak RazakSat kegagalan RazakSat itu, MISA, Malaysian Space Agency, di bawah MOSTI kita bergantung kepada kontrak. So kita beli daripada syarikat-syarikat satelit asing untuk remote sensing ataupun untuk satelit data kita. So semua satelit data yang kita dapat di MISA, di Bukit Tengku ataupun di apa nama ni? Di Temeloh. Di Temeloh. Semua datang daripada kontrak yang kita beli daripada foreign satellite companies. Right. Ini menjadi masalah. So when I was at MOSTI, I felt that this was a problem because kita tidak ada satellite ataupun remote sensing sovereignty. Dan ini penting untuk benda seperti keselamatan, sempadan dan sebagainya. Kita bergantung kepada image yang diberi oleh syarikat-syarikat luar negara. Dan malangnya kita tidak ada kemampuan setakat ini untuk menjayakan. So I said about, and I wanted a mission to have our own capability, tetapi saya tahu dengan pengalaman kita yang lepas bahawa mungkin government entity bukanlah entity yang terbaik untuk melaksanakan tugas ini. Sebab itu saya challenge kalau sekiranya ada entity swasta yang boleh mengambil alih dan boleh melaksanakan tugas ini. Dan saya sangat gembira bila saya melihat baru-baru ini satu satelit yang telah pun dilancarkan oleh syarikat Uzma Berhad. You interviewed the brother. Yes. The other Kamarul. The other Kamarul. This is the other Kamarul, the elder brother. Satelit pemerhatian bumi, Earth observation satellite yang beresolusi sangat tinggi, commercial di Malaysia, was launched 15 hari bulan Januari oleh syarikat Uzma daripada Amerika Syarikat. Dan satelit ini mempunyai resolusi yang sangat-sangat tinggi, 50 cm. Dan ini it's part of a constellation of satellites. Dia sebahagian daripada rantaian lebih 25 satelit yang diuruskan oleh Satellogic. So Uzma Sat 1. So I guess that's your answer, Pink Cactus, bahawa
Saya rasa ini adalah cara yang terbaik. Government sepatutnya tidak terlibat dalam benda seperti ini, tetapi kita sokong usaha seperti UzmasSat 1 ini yang dikendalikan oleh sebuah syarikat swasta. I just wanted to share also the use cases of the satellite. Satellite ni dia bukan hanya untuk keselamatan sempadan, ya. Sebab itu kita perlu memahami aplikasi satellite, Earth Observation Satellite untuk pertanian bagi mengesan contohnya kesihatan tanaman, meningkatkan productivity pertanian, so you can tell where the soil is more productive or fertile. Dari segi perancangan bandar, pemetaan infrastruktur, pengurusan sumber semula jadi seperti hutan, air, pemantauan hutan, pembalakan haram dan sebagainya, pengurusan bencana dan alam sekitar, dan pelbagai lagi. So the use cases are a lot, dan saya harap bahawa dengan adanya UzmasSat ini, lebih ramai lagi ataupun Uzmas sendiri dan juga mungkin entiti swasta yang lain akan juga terlibat dalam usaha untuk memastikan bahawa kita ada Earth observation, remote sensing and satellite and geospatial sovereignty of our own. Ya, saya cuma nak tambah satu ialah salah satu syarikat yang mana saya firma pelaburan yang saya terbabit tersebut melabur adalah satu syarikat yang boleh track all the satellite in low Earth orbit. In fact, that was basically the purpose for my visit to MISA, KJ. Dan satu lagi kepakaran yang kalau tak ada dalam agensi kerajaan Malaysia, boleh dengan kerjasama pihak swasta membantu kepada matlamat yang KJ sebut. Dan KJ tak sebut tadi, kita ada dasar angkasa negara yang I think was before 2018 was launched, dan dengan dasar angkasa negara yang ada 5 teras yang saya tengah baca sekarang ini, antara lain untuk menumpukan kepada teknologi, infrastruktur dan aplikasi angkasa kepada negara, menyumbang kepada ekonomi, meningkatkan kerjasama dan jaringan antarabangsa. So ada juga kita tadi sebut tentang soal bagaimana pekerjaan-pekerjaan alaf baru dan zaman baru ni. This is one of those other things where it's different kind of skill sets yang insyaAllah orang Malaysia dan rakyat Malaysia boleh ada. So saya sarankan pada mereka yang mungkin tak ramai tapi yang kalau yang minat kepada National Space Policy ni, ada dasar angkasa negara you can read, and also the National Space Policy Action Plan. Dan ada banyak syarikat-syarikat startup KJ yang saya dah jumpa beberapa pengasasnya yang in this space area, you know. I've met some 20-something year olds yang datang daripada universiti tempatan yang ada idea dan juga ada idea perniagaan yang telah pun wujud, ada yang dah ada revenue that plays within this space. We were macam biasalah cara kita Malaysia ni, kadang-kadang kita ahead of our time. Kita di hadapan kelok perubahan satu ketika dahulu, waktu kita hantar Dr. Sheikh Muzaffar ke angkasa lepas, bukan ke bulan, ke angkasa lepas. Apa? International Space Station. ISS, International Space Station. Sebab daripada itu sebenarnya zaman arwah Tan Sri JJ, he was my predecessor at MOSTI, banyak benda yang nak dibuat. Contoh, ada satu facility yang dibina di Maisa Banting, iaitu facility assembly, integration and testing. I went when I was minister. It was this huge facility where you can test satellites as big as 1 ton, 1,000 kg satellites. State of the art. But then when the sepenuh dibina dan beroperasi sepenuhnya pada tahun 2014. But when I asked, how many satellites have you assembled or tested there? Not many, zero, not many. So again, kadang-kadang bila kita ada that aspiration, the follow through was quite poor. But I hope now dengan banyak pelaburan yang dibuat oleh Uzma dan juga syarikat-syarikat yang saya sebutkan tadi, this is an exciting area. The richest man in the world has spent a lot of money on this. That's the next frontier. Apparently most of the satellites are his, right? All these new satellites are the constellation, dia punya lah. Dia punya. Dan salah satu mungkin plug kerja saya di MOSTI, salah satu benda yang saya buat sewaktu saya berada di MOSTI, nak tinggalkan perkara untuk memudahkan industri ini adalah untuk membawa rang undang-undang Lembaga Angkasa Malaysia. I actually passed
a bill. Now it's a law, an act of parliament yang memastikan bahawa aktiviti angkasa ni selamat, and then of course the regulations for launches and things like that lah. We managed to do that. Okay. Alright, Okay. are we good for this episode? Wow, yeah. Tolong bagi komen, maklum balas, adakah format macam ni okey, adakah nak kena jawab dengan lebih panjang ataupun lebih singkat. Kita cuba lagi untuk sesi seterusnya. Terima kasih.